Donut Asleep Chocolate untuk kek baru dorang. So inilah tema dia. Nampak tak? Lain daripada lain kan? Lah dengan karakter ni. Ha, tengok karakter Emma ni kan. Sebab apa? Sebab bagi Emma macam ialah kita kena buat karakter lain daripada lain, and then dia macam kena main game. So dia punya set pun macam cantik gila. Emma macam suka gila semua the look, the set, semua. I love it. No pressure tak shoot benda ni dengan dia macam tu dia tembak kepala Emma. Sebenarnya tak adalah pressure tu tak ada, tapi nervous tu betul-betul adalah. Dia macam mungkin sebab lagi-lagi bila ada orang tu cakap tinggal satu je bintang ni, macam Allah kalau aku patah ni habis, berapa lama nak kena masak ni. Saya macam memang nervous tu sebenarnya, nervous betul-betul. Lagi-lagi dia orang pasang muzik yang macam very suspense, neng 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 neng. So bila kata action dia memang macam betul-betul kan, takut buat silap nak susun kek tu, macam ya Allah janganlah buat silap, jangan buat silap. Tapi menang. Untuk yang dinanti-nantikan kat luar sana, jangan risau, Absolute Chocolate takkan kecewakan korang sebab dia akan keluarkan perisa-perisa yang menarik dan unik yang sangat sedap. Sebab saya pun fans Absolute Chocolate dan korang kena nantikan sebab saya pun tak sabar nak rasa. Saya ni buat je rasa, tak lagi. Saya buat tu macam sedapnya. So korang kena nantikan, okey? Kamera. Okay, okay, okay. All right, it's all right.